Dark Nashadow. Eh, kita kena menang waktu kita tibet orang. Wah, dia orang ni kaki tibet. Ini semua. No, Zal, this is the one yang bunuh si Tobeng tu yang kecoh gila babi kat dalam video. And then Okay. Taktikal lah guys ah. Puji, Thatcher. Puji, Thatcher. Okay, Zal ni lah yang macam dia bangga sangat dapat kalahkan kita hari tu. Padahal I sabu puji je tentu. Wah, they also posted video eh? Semua dorang ni? Ah, semua dorang ni. Tak. Dia seorang aja. Dark Shadow je. Tak. Dia hari tu dengan tak, ni bukan gang dia. Ni random. Iron Mode is dia punya ni. Tak apa, you tembak aje kepala Darkness tu. Lagi mati. Tamat sama tempat clubhouse. Anyway, ni, in all seriousness, apa yang aku cakap tadi tu? Kenapa? Why you want to quit? Kenapa? Yalah. Mama tukar jadi main skydiving. Then jump to PC. Wah, apa ni? I jump to PC because I want to win 6 million. Like for you ke? Apa turun? Tanya? Bawa tak ada. Gua ingat. Atas pun tak ada. Eh, bawah. Puji, bawah sekali, basement. 10 seconds to go. Huyo, saya takut. Container located. 3 versus 5. 5 seconds. Saya takut. Oh shit. Kamera, tiga kamera. Kamera satu sudah habis. Oh, secure, not bomb. Okay, camera kedua. Hai, tiga orang aje? Ya. Yeah. Yalah, dia takut kita. Dia takut, dia orang cabut. Dia nampak kita, dia orang cabut. Okay, going down. Okay, Zal, follow me. Huh? Follow you? Where are you? Sorry. Here. Alamak, they put barbed wire lah. Shit. I break lah. Wait. I distract. Come back. Alright. Okay, Lala, ada jaga dekat tu. Careful aja. Okay. Okay, I see one. Oh, tak ada orang eh. I see one here. Dah tank. Yeah, dah mak. Mimi jaga pintu tu, Mimi. Shit. Okay. Puji, clear tak? Aku nak turun ni. Nanti ah, Simon tengok Simon drone. Ya, aku pecahkan kat sini satu lagi. Habis buat. Sejauh. Clear ah, sini clear. So far clear. Holy shit. Warning dulu ah, me in case we are under you. Turun. Turun. Ada defuser, siapa ada defuser? Not me. Oh, behind us. Jauh, behind. Pusing balik. Turun, semua turun. Turun pergi belakang. Baik. Habis ammo. Alamak. Shit, habis ammo. Biar ya. What the hell? Tak kena? What the fuck? Bagus Azhar, tembak Darkness. Haa, tembak without aiming tak kena lah. What the hell? Tapi Mamat tu internet dia sengal lah. Dua kali tembak miss, aim baru mati. Dia selalu terkeluar. So, dia nak keluar tu, So Nero, jump ship ke Xbox lah. Tahun depan. Alah. Alah, Nero quit, come on lah.
Tak habis lagi lah. 5 seconds left. Aero quit eh. Aero quit lah. Itu macam sama macam orang percaya itu budang kot. Oh shit, I died for this. I rasa kalau you quit eh ni, habis lah. Impulse, lost dia punya profit. Yalah. Tutup kedai oh. Stairs macam ada orang ah. Who's shooting ah? Eh, return balik. Darkness come back. Darkness come back. Dia return. Yup. Okay, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Biar dia. Return of darkness. Tak apa, tak apa. Kenapa atas ni macam dadah ni, dadah? Kokain ni? Yelah kot. Tisu. Tisu. Dah lah, yelah kokain lah. Ni, kokain. Oh, sabun. Powder, sabun. Sabun? Hmm. Ada toilet kan? Luar sana, ada luar. Ada orang, ada orang, ada orang. Mana? Atas ke mana? Wait. Tap, tap. Depan sana, tapan sini. Demon Priest ni, saya tap pada. Tapan sini. Tap, okay, okay, okay. Alright, alright. Ah, tu, tu. Mana? Oh. Demon Priest luar. Zah, ni you minum eh, letak atas ni. Mana? Alcohol free lah, yang tu. Nice. Duduk sini boleh. Ke atas, ke atas sebelah building, building atas. Building atas yang defend, apa tu? Sini ya? Oh, building bomb. Okay. Someone boleh screenshot saya tak? Screenshot? Kat situ? Screenshot saya. Nampak saya balik. Okay, dah. Okay, thanks. Mana mana? Is this still... Shit. Atas, atas. Oh, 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 on top. Can breach lah. Don't forget lah. Alright. Oh shit, oh, almost kena. Yo, almost. Gila. Holy shit. Marahkan kau tu. Betul. Apa dia? Darkness lah. Darkness lah. You need to locate the biohazard container. Motor, motor, motor. Aku bawah. Aku atas. Server room. Bawah pun tak ada. Going up. Ah, bawah, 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 bawah. Oh shit. Bawah sekali ke apa? Yap, yap, yap. Bawah sekali. Ya, ya. Ya, bawah sekali. So, okay, how the hell do you get down? Shit. Oh, okay, okay. Follow me. Hai, dah apa ni? Dah nasib baik. Kita tahu dah. Oh shit. Wait, who is this guy now? Proceed to biohazard container location. Kamera, tiga. Sagi, who was the soldier that you like one, the minigun one? Shit, what the hell is his name? Forgot already. Huh? Minigun? Ayo, Nyero, banyak bullet you dah pakai. Just to take down the camera. Masuk hujan. Tadi Paxton lagi teruk. One whole magazine je. Kelakar gila. Jangan, jangan. What? Eh, baik-baik atas ni ya. Sini, baik-baik. Okay. I know, you dekat... Kau jaga. Alright, breaking. Kau jaga sahaja, dia asing buat. Nama, nama, nama. Eh, seorang, seorang masuk dari sini. Aku dengan Budi. Dahlah, kami ya. Ah, saya tengok saya bentrol. You cover pintu. Ya, ya, ya.
Okay, Mimi fuse the ni ah, pintu. Yeah. Got drone nya. Masuk drone. Hui, ada orang hau. Ada dua. Tak tak tak. Tembak aja lah. Tembak aja. Surprise. Dekat situ nampak tu. I saw one inside. Tak kurang. Ya, saya lagi tengok. Ada lagi belakang shield, tak cangka belakang shield. Tak cangka, yes, that's the one. Ya, belakang shield. Sini. What the fuck? Sini. Eh. Huh? What? On top? Ya, Ines bunuh ai. Shit, goodness. Belakang ni ya. Masuk. Belakang sini aja. Tak apa. Bunuh. Wow, bagus. Okay, saya bang dah lah. Tembak. Ini bagi baling ni. Ha, baling tu. Oh shit, goodness. Tu. Oi. Oi, dah lah, what the hell, mati tak? Oi, tak mati lagi! Oi, panik. Okay. Ah, shit, belakang! Oh, damn it. Spouse. Shit. Ada dua orang kat tu. Tengok si Dunnus ni dah message, got you. Ah, okay, mampun. Kena pun. Dah dia kata got you. Ha ha ha. Pergi mampus lah tumbuk nenek kau. Tak ada macam bodoh. Ganas. Tak, dia pun kita lepas sekali dia dah. Tak, you balas apa tau? Win you. Tu je. No. You respond AWW space Tutsi. See whether he gets it or not. Ah, yes. Rematch your demo. I know, but Tutsi got you. Rematch. Alamak.